dengan soalan nombor 4 Tolak pecahan 7 per 8 tolak 3 per 8 Penyebutnya sama Tolak je nombor atas tu okay? Jadi kita dapat 7 tolak 3 berapa? 4 4 per 8 Dah habis ke belum? Dalam kes ini tidak lagi Sebab kedua-dua nombor ni Berada dalam sifir 2 dan sifir 4 Jadi sifir 4 tu lebih besar jadi kita baca Empat, 48, empat, 4 empat, satu jari, 8 dua jari. Kita potong satu per dua, jadi jawapannya satu per dua. Ah ha, ini bawah habis, tak boleh dibagi lagi. B, 4 tolak 57. Yang ini yang biasanya pelajar confuse, keliru. Nak tolak macam mana? 4 tolak 5 per 7 Jadi kamu pertamanya Nombor bulat ni kamu pecahkan Ambil satu saja Daripada 4 ni ambil satu Dan pecahkan pada 7 bahagian Kenapa 7? Sebab ni per 7 Kalau ambil satu daripada 4 Tinggal berapa? Tinggal 3 Yang satu tu buat apa? Pecahkan pada tujuh Pecah pada tujuh maksudnya 7 per tujuh kalau nombor ni 8 7.7. 7 7. Kalau nombor ni 9 8 7.7. Kalau nombor ni 10 9 7.7. Okey? Tolak 5 per 7. Jadi kita akan dapat 3 tak tolak apa-apa. 3 lah. Dan 7 tolak 5 ialah 2. Jawapannya 3 2 per 7. Seterusnya 3 4 per 5 tolak 2 2 per 3. Samakan penyebut dahulu. Yang ini 5 perlu darab 3. 4 juga darab 3. 3 darab 5. 2 juga darab 5. Jadi kita akan dapat 3 12 per 15 tolak 2 10 per 15. Boleh ke tolak sekarang? Tengok dulu. Nombor bulat memang boleh tolak. Pecahan ini lebih besar pada pecahan ini pun boleh tolak. Kalau tak tak boleh itu cerita lain. Okey? Sekarang ni 3 tolak 2 ialah 1. Dan 12 tolak 10 ialah 2. Per 15. Nombor bulat, tolak nombor bulat, pecahan tolak pecahan. Jadi jawapannya 1 2 per 15 dan ini jawapan yang termudah sebab dalam tak ada dah sifir apa-apa yang punya 2 dan 15. Itu pentingnya menghafal sifir. Soalan D, 5, 2 per 9 tolak 3 tolak 1 per 3. Kalau tolak, kita kena tolakkan daripada kiri ke kanan Kita ambil nombor pertama, tolak nombor kedua dulu Seperti nombor bulat Faham? Jadi, kita tolak saja 5, 2, tolak 3 Sebab 3 ni tak ada pecahan Jadi, kamu ambil saja nombor bulat ni Tolak nombor bulat Jadi, jawapan dia adalah 2, 2 per 9 Dan tolak dengan 1 per 3 Okey, jadi nombor bulat, tolak nombor bulat Okey, jadi jawapan ini tolak ini adalah 2/2/9. Dan tinggal lagi kita tidak tolak dengan 1/3. Jadi dalam kes ini kita perlu samakan penyebut 3 ni boleh darab 3, tak perlu 9 darab 3 dan 3 darab 9. Kita perlu dia sama saja. Jadi 3 saja darab 3. Jadi yang ini pun darab 3. Jadi kita akan dapat 2 2 per 9 tolak 3 per 9. Alamak. Tak boleh tolak pula. 2 per 9 tolak 3 per 9 tak boleh. Macam mana nak tolak ni? Okey. Eh? Jadi dalam kes ini, cikgu akan tunjukkan dua cara. Satu, cara kedua. Cara paling senang sebenarnya adalah menukarkan nombor-nombor ini kepada pecahan tak wajar. 2 darab 9 tambah 2 per 9. Tolak 3 per 9. itu keadaan tak cukup. Eh? Tak cukup, kita boleh tukar ni. Jadi 2 dan 9, 18 tambah 2, 20. Jadi jawapan dia di sini lah. 20 per 9 tolak 3 per 9. Jadi 20 tolak 3 berapa? 20 tolak 3. Jadi pinjam 1 tinggal 1 ini 10 tolak 3 ialah Tujuh dapat tujuh belas. Jadi, tujuh belas per sembilan. Tujuh belas per sembilan, ini kena bahagi baliklah. Tujuh belas bahagi sembilan. Sembilan darab satu, sembilan sembilan darab dua. Lapan belas dah tak cukup. Satu sahaja. Jadi, tolak sembilan. Jadi, tujuh belas darab sembilan adalah lapan. Jadi, jawapan akhirnya adalah satu lapan per sembilan. Cara kedua adalah ya cara kedua kita ambil satu okey kita ambil boleh boleh 2 2/9 tolak 3/9 kita ambil satu daripada dua ni dan pecahkan pada 9 jadi tinggal 1 9/9 yang ini kamu kena tambah dengan 2/9 dulu sebab tu geng yang sama okey dia geng 2 2/9 tu Okay, jadi, dan baru tolak dengan tiga per sembilan. Jadi, di sini, sembilan tambah dua ialah sebelas. Jadi, satu sebelas per sembilan, tolak tiga per sembilan. Jadi, baru sekarang boleh tolak. Sebelas tolak tiga ialah lapan. Dan jawapannya, satu lapan per sembilan. Mana-mana yang kau faham, boleh cuba buat. Kamu juga boleh tukarkan nombor-nombor ini... Uh, daripada asal lagi kepada nombor pecahan tak wajar Dan tolakkan Dan tukar balik jika perlu Okey Jadi, di sini cikgu nak tunjukkan satu contoh Macam mana kalau kita tukarkan semua ni kepada nombor pecahan tak wajar Jadi, 6 darab 6 tambah 5 Per 6 Tolak Tiga darab dua tambah satu per dua tolak satu darab tiga tambah satu per tiga. Jadi kita akan dapat nombor-nombor ini dalam bentuk semuanya pecahan tak wajar. Jadi enam darab enam tiga puluh enam tambah lima empat puluh satu jadi empat puluh satu per enam tolak 3 dah 2, 6 tambah 1, 7 7 per 2 Tolak 1 dah 3 Tambah 1 Ialah 4 per 3 Jadi kita tengok pula Nombor-nombor ni tak boleh ditolak terus Sebab penyebutnya tidak sama Kalau penyebut tak sama Kita perlu samakan dulu kamu kena tahu CV2 ada 6, CV3 juga ada 6. Jadi enam tak perlu buat apa-apa. Dua -apa. ini kita akan darab dengan tiga, tujuh juga darab tiga, tiga darab dua, empat juga darab dua. Jadi nombor baru yang kita dapat ialah empat puluh satu per enam tolak dua puluh satu per enam tolak lapan per enam. Jadi kita boleh tolak terus empat puluh satu tolak dua puluh satu. 41 tolak 21 Ialah 1 tolak 1 kosong 4 tolak 2, 2 Jadi 20 Dan 20 ni tolak 8 pula Jadi tolak 8 Pinjam 1 tinggal 10 dan 1 sini Dapat 2 10 tolak 8 ialah 2 dan sini 12 Jadi 20 tolak 8 ialah 12 Jadi jawapan akhirnya ialah 12 per 12 dan uh, 12 per 6 ini adalah pecahan tak wajar. Jadi kita akan tukarkan dengan 12 bahagi 6, 6, 12. Jadi dua akan dapat sini 12, tak ada baki. Jadi jawapannya adalah satu nombor bulat sahaja. Iaitu 2. Dan soalan F, 379 tolak berapa sama dengan 4 per 9? Kalau kita cuba, 7 tolak berapa sama dengan 4? 7 tolak berapa 4? Kita undur. 6, 5, 4, 3. 7 tolak 3, 4. Apa kaitan 7 dengan 4 dengan 3? 7 tolak 4, nah 3. Dalam kes macam soalan macam ini, kamu ambil nombor di sini, tolak nombor di sini untuk dapat nombor di sini. Okey, jadi kerja kita sebenarnya ialah 3, 7 per 9, tolak 4 per 9. Pecahan ini cukup besar untuk tolak ni. Jadi jawapannya adalah 3 di sini. Dan 7 tolak 4 adalah Okey, 3 per 9. Seperti yang aku nampak pula, 3, 3.9 3 per ni mesti dipermudahkan. 3 dengan 9 ni adalah sifir 3, 3.6.9. 1 dan 3. Dan jawapannya adalah 3, 1 per 3. Jadi, 3, 7 9 tolak 3, 1 per 3 ialah 4 per 9.